Hai Senyor. Hey guys, I'm Bella. Hai, saya Aziz. Hai, saya Alif. Okay, sekarang kita berada 4 orang di depan ni. Kita akan cakap tentang benda yang paling best lah. Paling best. Antara the best. Kenapa? Kita akan expose semuanya. Cancel. Explicit content, parental advisory. So kepada yang bawah 18 tahun ke bawah tu, sila dapatkan nasihat daripada ibu bapa. Mama, daddy, can I watch this? So kita cakap pasal macam mana lelaki bersunat dan macam mana perasaan perempuan period. So benda ni akan pelbagai persoalan yang akan dijawab oleh daripada pihak lelaki kepada perempuan dan daripada pihak perempuan kepada lelaki. Begitulah saatnya. Yeah. Dan bukan pihak tengah-tengah. So main thing is about puberty. Yeah. So everybody experiences from puberty. Yes. It's a part of growing up. Yep. Yep. So okay. Let's be open about it today. Let's go. Yeah. Macam mana rasa sunat? Okay, bagi Alif dulu. Alif dia tak memang sunat 2 kali. Okay, aku mula bersunat pada umur 11 tahun. Mula bersunat? Bersunat, Zik? Sebulan sekali. Okay lah, aku sunat pada umur aku 11 tahun. Ha, kali pertama. Mesti kali pertama lah, masa kali kedua. Rasanya tak ada lelaki yang nak sunat untuk kali kedua. Ada. Tak. Dia mungkin first dia punya sunat tu mungkin Tak complete. Oh. Okay, so you bersunat umur 11. Yes. So it, yeah, it's completed lah. Completed. Alhamdulillah completed. Tak ada terbang terus ke, tak ada. Tak. Adik sunat time tu pakai tok muda ke zaman tu pakai dekat klinik. Oh, klinik. Biasa tak kalau klinik dan just kampung sebenarnya? Itu, I don't tapi know. Tapi sebab you pergi klinik kan? So, you don't know what it feels macam tu. You? Sama, klinik juga. Klinik juga. Alamak, macam mana? We need some variation. But, setahu Ira, kalau kita sunat cara kampung ni, diorang buat seram ramai-ramai. Hanya diorang keduli kendara dulu, mandi sungai. Mandi sungai. So, everyone is going to know that you're going to have sunat. Yes. Like, okay, bro. Okay, macam adik-adik aku dulu. Orang seorang ramai tau. Satu-satu kampung. Sama, aku pun dulu. Wow. Aku sunat dengan sepupu. So, macam setahun, hujung tahun nak sunat. First tahun ni dah tahu. Okay, tahun ni aku nak sunat. Macam, dia dah dimaklumkan lah. Kalau kat kampung kita orang, dia orang akan buat satu tempat kat Dewan lah. Orang ramai akan buat sunat kat situ. So, before sunat tu, dia orang akan panggil bomber ke apa ke. Surat air kat dia orang. Bagi orang happy dulu. Bagi orang lupakan that yang dia orang akan kena potong. And then baru dia orang sunat. Kalau traditional atas batang pisang. Yes. Apa yang ada ni? Lelaki dia akan duduk atas batang pisang. Aku pun tak tahu dia apa. Oh, you akan duduk. Lelaki akan duduk atas batang pisang. You like that lah. Game yang ouch. Sakit ke? Mestilah sebab tapi kenapa? Cara traditional ni, dia tak pakai ni tau. Just terus pop. Kejap, tapi you not, I mean, satu kenapa batang pisang? Itu, I tak tahu. Memang traditional dia macam tu. Tak batang pisang. Okay, sebab kenapa tak batang kelapa ke? Mungkin dalam sebab lembut ke? Lembut. I see. Okay. Okay. So kalau yang secara kampung guna apa? Like what is the tool? Dia ada pisau. Pisau. Dia orang kata bukan gunting lah. Bukan gunting, dia pisau. Pisau. Curious, macam mana dia punya korang buang apa sebenarnya? Korang memang betul buang dekat. Okay. Kalau kau pernah tengok budak-budak kecil ni kan, dia ada lebih-lebihan tu yang dipanggil belalai. Belalai tu tarik sikit yang so it can akan luka lah. Ya, akan luka. Akan ada darah ke? I don't think so. Dia tak ada darah kan? Ada darah. Macam mana kita potong kulit? Dia itu maksudnya lebihan kulit. Oh, it's kulit. Sebab benda tu kalau simpan pun dia macam tergantung yang benda-benda kotor lah. Betul. I mean like not only in Muslims lah. Ada orang yang non-Muslim. Ada non-Muslim. Oh my god. Ada non-Muslim yang buat juga sebab for kebersihan. Perempuan pun sunat juga sebenarnya. Kali itu kan. I difahamkan daripada kecil. Ada orang sunat dia kecil. Like dah lahir tu like a few hari pasal dia orang baru potong ikat pun dalam. And then dia keluarkan. Masa kecil tu tak adalah rasa sakit tu. Kita tahu dia awet-awet je lah. Alif dia hit puberty when 11 years old. No. Sunat is not puberty. Okay, sorry. Kalau Azim berapa? Umur apa? Dajah 2. Diorang memang kena spesifik.
usia ke? Bersunat tahun 2. Ha. Tahun 2. So, orang kata, 11 tahun. Orang kata kalau buat awal-awal, kulit tu akan lembut tau, dia tak lihat tau. Oh. So it's better lah. So it's better. Senang tak? Senang. From siap. Lahir boleh tak? Kenapa? From lahir boleh. Oh, boleh juga. Oh, ada benda tak? Kenapa? Kenapa tak buat waktu lahir? Tak pasti sama ada boleh ataupun tak waktu kita kecil. Sebab kita punya tradisi, kita akan buat waktu kita umur yang dah macam kita dah tahu apa tu, apa maksud sunat tu lah. Dah ada tempoh matang dia lah. Kan kalau korang bersunat kan, korang gantung benda tu kan. Gantung kain pelik. Alright, so benda tu apa gunanya? Adakah nak mengelakkan benda tu daripada bangun ataupun bentan ke? Okay, sebenarnya gantung kain pelik tu sebab kami ni tak boleh pakai seluar. Basically just phone in contact je lah kan? Serius weh, kalau kain tu kena dekat sakit tip of your tu, memang pedih terus. Bentan tu sebenarnya dia macam membengkak dan lambat sembuh. Okay, apa yang menyebabkan benda tu lembut? Dia macam inflammation, kalau lepas cut ada inflammation tu lah. Tapi not everyone will experience it. Mana kalau jaga betul-betul dia tahu, dia okay lah. Oh, okay. Cepatan. Seksa rupanya dia laki. Banyak tak larang dia. Lepas tu tak boleh makan kicap. Oh, ada telur semua tak boleh. Telur, udang. Like normal kat punya ni lah kan. Tapi like the inflammation dekat the part where it's cut lah. Yeah. Yes. Oh, macam mana you kencing? Okay. Aku rasa macam biasa. Alik-alik. Aku first kencing tu dia macam I mean like it tak kena. I mean like Serius stop. Serius stop. Dia macam merata-rata. Dia macam dia macam tak ada hala tuju. Head yang faham. Tapi itu dia ada satu jenis penyakit kan? I mean like contoh this happens only during sunat. Tapi yang I pernah belajar dalam kelas memang cikgu ayah beritahu lah. There's another penyakit for lelaki yang dia kencing macam shower head yang merata. Ya. Dia percikan dia lebih. Yes. Macam shower head lah, she said macam ni. Shower head yang so macam ada multiple holes. So what happens to that? So it's hard for you to aim lah. Memang hard to aim. Can you even hold when you can lah? You can hold. Dapat headshot ni. Oh, you can hold but sakit. Satu lagi dia sakit lah. Pedih. Oh, susahnya. So tak minum air, jangan minum air. Ya, the first tu memang sepedih. Tapi dah lama tu macam, tak biasa dah. So, I mean, because your urine will kena the area kan? Dia tak je lah macam kena dekat area tu. Dia tak macam abang macam tekan tu. Dia just dua yang tu lah. Dua hari tu. Dia ada kiri dan kanan dia. I dapat bayangkan. Kita terkena air tau. Dan satu lagi, selalunya kalau kami mandi, aku tak macam terus mandi. Aku je macam tutup dulu. Faham lah. Tutup dulu. Lepas tu kalau nak basuh pun basuh sikit-sikit je. Sebab dia kalau kita basah, dia macam lambat kering dan lambat lega. Ya. This one goes to for girls pun kalau lepas melahirkan pun. Can you imagine that you just and then you want to pee? I tak pernah melahirkan anak, so I tak tahu. Can you imagine that? Sakit. Dengan luka jahit dia. Aku dengar cerita ramai lah kat Twitter, kat social media cakap sakitnya period apa benda kan. Betul ke sakit? Betul ke benda tu? It varies depending dengan perempuan kot. Ada perempuan yang rasa sakit, ada perempuan yang tak sakit. We go through to BMS sebenarnya. Like before 1 week ke 2 weeks before period tu, memang kita akan ada tanda-tanda macam dah agak dah nak period, keluar jerawat. Dia tak semestinya segugut. Segugut can happen bila maksudnya bila period tu, lalu orang kata kan segugut apa masa period kan? Boleh juga, boleh jadi juga. Aku ingatkan term segugut tu untuk period. Segugut is a pain during period. Okay. If I'm not mistaken. Ya, betul. Sebab segugut tu berlaku bila darah dalam kita punya rahim ni tak keluar habis tau. Dia akan jadi sakit gila. Sebab tu lah. And kalau korang kata rasa period tu sakit, bayangkan kita orang tendang korang punya dicks. Senang kan? Macam tu lah rasa dia. I don't know that. Tapi have you experienced both? No. Tak, like I watch videos. Like benda tu macam like
parody videos pasal about that puberty thing lah. Yeah, but I think there's like the pain. I saw test. I mean, like they let guys wear that thing to feel the pain kan? Tapi tak apalah pula orang buat dekat perempuan untuk rasa macam mana kena tendang kan? Oh, tak ada lah pula. Yeah, maybe they should try that. Kena try. Yeah. Perempuan kena try. Maybe they should try that. Oh yeah, the indication of you, whether you have reached puberty. Kalau macam perempuan, I think period is the indication of mimpi indah. So what about guys? Because sunat is not like tadi we have mentioned. Okay, aku mula start mimpi basah umur 13 tahun. Aha, betul. I had a crush on this girl kat sekolah tu. That night, pop! Cuk. I thought Allah tolong bagi tahu eh. Sebab I thought apa tu orang yang orang kata mimpi basah tu like kita mimpi buat benda tu dengan jodoh kita. Tapi tak. Sebab tu tak tahu sendiri dengan jodoh tau. Tak sendiri dengan siapa-siapa yang kita kenal pun. Dia boleh di random. Aku rasa kita tak jumpa pun nak buat. Dia betul-betul dahan ni. Aku rasa random pun. Sebab macam aku macam mimpi benda tu tapi aku tak tahu siapa pun. But you mimpi that girl. Pada that girl yang aku tak pernah jumpa tu, sorry lah, termimpi. Nasihat untuk adik-adik, jangan ada cepat ada crush. Maksud I yang you mimpi your crush lah masa tu, the first time. Oh memang crush lah, I see. But what if you don't have crush? Happen jugalah kan? Yeah, happen juga. Tapi kebetulan masa tu you have crush. Okay. Masa ada crush tu tak fikir pun nak buat benda tu dengan dia pun. You just like, I suka dia. Maknanya dia akan datang melangkat dan kita tak bersedia lah macam tu. So macam mana dengan perubahan suara? Adakah bangun-bangun tu bersuka suara tu? Tu dia ada fasa-fasa dia. Dia macam aku dulu kan. Bangun-bangun je kan. Macam blur. So semua ni macam first time kan. Lepas tu aku macam ingat balik ustaz. Apa ustaz aku tahu? So korang akan literally check ke? Kita tak habis. You cakap pasal ustaz kan tadi pasal suara ke pasal? After. Lepas bangun tu, kita akan check tau. Kita check, betul lah dia, betul lah basah ni, betul lah. Dah kau buat, tu bukan kisah lah. Aku terus akan, hello. Kalau ada tak suara bertukar sebelum puberty, mesti lepas puberty berubah suara? Dia semasa. Semasa? Maksudnya dia boleh jadi sebelum ataupun selepas. Macam hari ni tukar suara, esok puberty? Boleh lah. Tapi dia dekat-dekat lah. Tak semestinya which one comes first lah. As long as together lah. Kalau kita orang nak indicate kita orang punya period ataupun maybe will happen for the first time, kita dah start, kita punya boobs dah ada start membengkak sikit. Tu yang ada transformation lah. Yes, ada sedikit lah tapi tak ada literation. Kau dah besar tu barulah boobs kau jadi ekor saiz yang ditetapkan oleh badan kau. Oleh badan. So, aku dah anak mak. Alah. After aku mimpi tu, aku kata, ibu, dia dah mimpi. So, your mum is like cool je? Biasa. Tak kena marah lah. Aku dulu pun anak mak. Tapi bila aku start mimpi tu, aku terus tak lagi anak mak. Malunya aku. So continue. So you told your mom and then? Then she macam, biasa tu Tania lah. Tania macam, dah besar dah anak mak, yang tu lah. Okay. When you were in school, ada kawan-kawan perempuan and then you saw kesan merah. Yeah, so what do you feel? Do you know what that is? Okay, sekarang, what do you feel? How do you react to that? Okay, aku ada pengalaman dulu. So, dah jadi 6 ke dah jadi 5 yang tu lah, tengah. Having a class macam biasa as usual. Tiba-tiba budak tu tidur. Dia memang kaki tidur dengan kelas pun. As usual, masa tidur. Time dia tidur tu, tiba-tiba macam ada benda macam darah-darah menitik tau. Menitik? Menitik, stress. Macam ada stain darah-darah tu kat bawah, kat floor. Maknanya kritikal dia punya period. Kritikal? I think it's her first time lah. Ada ke kebarangkali dia sakit? Soalan macam sakit? Tak lah, maksudnya sakit yang boleh keluarkan darah tu. Oh ya. Tak ada. Tak tanya lah dia. Cikgu yang ajar tu suruh panggil Cikgu Rumpan, suruh panggil dia. Settle lah. How was her reaction? Macam... So dia marah. Tapi kalau korang kata macam some kind of perempuan dia akan heavy flow tau. You know heavy flow? You know when it comes to... You bleed more. Bleed more. Dia macam banjir. Sampai... Banjir eh? Yes, banjir. Nasi lebih kuat banjir. But you guys know what's the point of it? I mean like the purpose of it. Dia buat untuk pembersihan ni. And time tu kan nak berlaku pada ada proses ovulation juga. Nak kita nak mengeluarkan telur tu. Telur yang... Okay, try. I mean, kenapa kalau orang pregnant tak period?
Do you know? Maksudnya what? Darah tu terkumpul untuk membentuk janin lah. Darah tu dia dah sekuat untuk carry that embryo. About this puberty, like both genders have to macam understand each other. Mm-hmm. Yeah, that's why we're doing this. Because it's good to understand so you don't simply make fun of things. Yeah. But benda ni, you can't really make fun because it's part of life. It's part of life, yeah. I think that's memang pernah lah punya konklusi. Dia dah menggulung semua. Tepat pandai dan ringkas. Yes, precise and concise. Alright, that's all from us. Puberty episode. Macam chromium experience sendiri ke? Comment bawah. Why not share? Mereka ada betul-betul lain ke, anything like that. And when puberty hits you, don't duck away. Sorry for the explicit content. Yeah. So, see you guys next time. Bye.